Alright. Pagi, pagi, pagi. Oh, ada gema je. Ha? Hmm, saya kena. Alright. Pagi, pagi, pagi. Adakah anda boleh mendengar suara saya dengan jelas? Video semua clear? Kalau boleh dengar, cuba komen. Boleh dengar. Alright. Okay, so... Um, boleh dengar? Clear lah? Eh? Okay, so uh, saya mengucapkan uh, ribuan terima kasih lah kepada tuan-tuan uh, yang join uh, kita punya sesi pada hari ni. Uh, saya sebut kelas bisnes kereta sewa lah. So sesi ni uh, saya nak sharing sikit. Lepas tu uh, more menjawab soalan lah. Dan kita cuba buat ni dalam, uh, dalam satu jam dan saya juga ada jemput uh, saya punya kawan uh, kawan saya ni dia uh, dia ni dia buat bisnes kereta sewa uh, saya <coughs> ajar dia lah sekarang ni masih lagi dia buat bisnes kereta sewa uh, sepatutnya start lah daripada 8.30 uh, dia uh, kena buat sharing lah tapi dia kata dia kena pergi hantar kereta uh, so dia kata dia masuk lewat sikit alright <coughs> So uh, sementara kita nak menunggu dia tu and then kalau tuan-tuan ada soalan Ada apa-apa soalan uh, berkenaan bisnes kereta sewa boleh tulis dekat ruangan komen Ataupun kalau nak uh, bercakap dengan saya uh, boleh unmute uh, You punya mic uh, dan saya cuba jawab lah mana yang ni uh, Kelas ni saya buat sebab apa banyak sangat orang mesej saya, call saya apa semua tanya Uh, tuan wahyi saya nak buat bisnes kereta sewa boleh ajar tak ha <laughs> <gül> kalau um, kalau semua orang kau jenuh aku nak layan kan so uh, saya just buat kelas ni supaya uh, <kala> <kala>, saya dapatlah sharing sikit apa benda yang saya tahu uh, dan tak adalah orang tiap-tiap hari call tanya jenuh aku nak ajar seorang-seorang kan so saya buat macam ni uh, kita ramai-ramai uh, bertanya soalan dekat sini uh, kalau you ada isu ke apa-apa boleh uh, tanya aja uh, dekat ruang, uh, tulis je dekat ruangan komen. Uh, kalau saya tahu saya boleh jawab saya jawab lah kan. Alright. So uh, sementara nak tunggu you all tanya soalan tu saya share sikit lah uh, tentang saya punya kawan ni uh, speaker ni yang saya jemput ni. Okay. So dia ni sebenarnya bangsa uh, bangsa uh, Cina uh, orang Cina. So dia ni. Uh, Sebelum dia buat bisnes kereta sewa, dia bekerja dekat Singapura. And then saya cakap, ah, kau dah kerja dekat Singapura kan? Duit banyak kan? Buat apa? Kau nak sibuk buat kereta sewa? Uh, dia ni uh, duduk dekat Johor and then dia bekerja dekat Singapura. So setiap hari dia ulang-alik, ulang-alik. And then kira macam uh, gaji tu boleh tahan lah kan? Uh, tapi dia kata uh, setiap hari dia akan uh, sebelum orang belum uh, semayang subuh lagi, dia dah keluar rumah dah. Ha, uh, kan? Kita belum bang bangun subuh lagi, dia dah bangun, dah keluar rumah dah, nak pergi ke Singapura. Okey, kerja kat sana. And then nak balik tu, ha, uh, orang nak tidur, barulah dia sampai rumah kan. So, dia tak ada life. Dia tak ada life. And then, uh, dia pun fikir fikir, dia tak tahan lah, dia nak berhenti kerja kan. So, uh, masa dia berhenti kerja tu, dia ada kereta. Tak silap saya, Nissan... Nissan apa tah Nissan yang sedan kan lupa dah saya. Uh, kalau kalau Nissan apa yang sedan tu? Ah uh, Nissan apa tah model model baru kan. Dia 1.5 cc ah Almera. Ah Nissan Almera. So dia ada kereta tu dan ah uh, dah dia tak ada kerja kan. Bini dia pun tak kerja. Kan ada anak seorang. So dia nak kena cari income lah And then masa tu dia pun start lah buat bisnes kereta sewa uh, So Alhamdulillah dia kata uh, Memang ada permintaan pun semua Lepas tu kereta tak cukup Dia start ambil kereta-kereta jiran kan <tuh> Lepas tu problem dia ni uh, Dia Kalau dia nak sewa kereta Dia tak boleh nak jual mahal Oh, uh, Kalau dia uh, Macam contohlah Dia nak jual Myvi kan Myvi dia jual 80 90 kan kalau dia naik 100 customer contact dia tanya uh, nak sewa kereta uh, berapa berapa sewa uh, kalau dia jual mahal sikit je memang customer tu akan lari customer tu akan pergi dekat orang yang boleh offer harga murah kan uh, so dia dia macam ish macam uh, dia boleh dapat customer tapi customer tu yang datang tu yang kebanyakan uh, kebanyakannya nak murah-murah je Lepas tu, dia duduk tengok lah. Dia duduk tengok uh, macam company saya, Greenmetric kan. Uh, so, dia tengok-tengok and then saya punya team macam kita, Greenmetric ni kita sewa kereta mahal. mahal. So, dia pun pelik. Macam mana Greenmetric ni boleh sewa kereta mahal kan? And then, satu hari tu, dia punya isteri lah contact saya. Kata, uh, dia tanyalah lah pasal Greenmetric. And then, lalas uh, saya cakap, datang jumpa lah. Datang jumpa. And then, saya pun jumpa dia suami isteri lah. Datang dekat saya punya ofis lah. Alright lepas tu saya tanya apa masalah kau kan apa masalah, apa isu kau dia kata ah itulah saya buat kereta sewa itulah customer nak murah-murah. And then saya tunjuklah dekat saya punya sistem kita punya website kan. harga sewa yang kita dapat semua dia terkejut Ah kan. contohnya macam kita sewa Innova kan. Innova kita sewa 400 kan, RM450 satu hari. Dia terkejut. Sebab apa? Dekat tempat dia tu dekat Johor dia nak sewa Innova RM200 pun susah. Macam company saya, RM400, RM450 boleh kan. So dia pelik, dia pelik macam mana Grimatic ni boleh jual mahal. Dia nak cuba jual mahal tak boleh. Ah ha, kan? Speaker Arimel, speaker ni orang orang dia Johor. Dia duduk kat Johor. Ha, nanti dia masuk. Ha, dia kata sekarang ni dia hantar kereta kan. Ha, alright. Actually dia dah masuk dah ni Dia dah masuk uh, Tapi mungkin dia tengah hantar kereta uh, Mana dia Dia dah masuk tadi uh, Si Ephraim ni <laughs> Ephraim ni, kawan saya lah Alright Ephraim you ada ke? Alright. Okay so tak takpelah Sementara nak tunggu dia tu And then kalau you all ada soalan uh, Pasal isu ke Macam mana pun semua Tanya je nanti saya cuba jawab And then saya jumpa dia Okay so saya pun tengok dia Apa benda apa masalah dia ni kan So saya perhati dia, saya tengok dekat Facebook dia apa semua kan. Ha, you nak tahu tak apa isu dia, apa apa kesilapan dia. Ah, ha, cuba komen sikit. Yang ni saya cerita ni macam mana saya ajar si Ephraim ni uh, upgrade dia punya bisnes tu sampai dia boleh jual harga mahal. Daripada dia duduk struggle harga murah-murah, saya ajar dia sampai dia boleh jual harga sewa yang mahal. Ah, uh, kan? <tuh> Alright, ada ke nak dengar ni? Uh, ada lagi ke dalam ni? So saya pun tengok lah dia dekat Dekat dia punya Facebook pun macam mana dia buat marketing ha, then, Oh saya perasan lah Rupa-rupanya Si Ephraim ni uh, Saya based on apa yang dia Yang dia tunjuk dekat dia punya uh, Facebook kan ha, So saya tengok ada satu gambar tu Dia hantar kereta Dia pakai seluar pendek Pakai selipar Jepun ha, uh, Lepas tu dia tangkap gambar Dia dengan customer dia ha, uh, Baru deliver kereta kan saya cakap kau ni hantar kereta macam kau ni macam orang miskin kan. Macam macam memang selekeh gila. Dengan seluruh pendek, dengan dengan selipar Jepun kan hantar kereta kan. So that's why lah customer kau tu semua nak murah-murah. So apa yang saya buat adalah ha, kalau kau nak dapatkan customer yang bagus, yang berkualiti apa semua, ha, so kau kena upgrade kau punya diri. Ha, so janganlah hantar kereta pakai pakai uh, seluruh pendek, pakai selipar Jepun. Ha, hantar kereta pun biar nampak macam seorang usahawan seorang yang eksekutif lah kan so balik tu pun dia pun tukar oh, dia, dia ditukar tukar betul-betul lah dia hantar kereta dia pakai suit oh, dia pakai kot oh, dia pakai kot Kemah lah kemas dia tak ada lagi tak ada lagi pakai seluar pendek tak ada lagi pakai seluar Jepun eh uh, selipar Jepun lepas tu mula-mula tu dia still lagi dapat dia still lagi dapat customer-customer yang nak murah-murah so saya kata tak apa kalau customer ni nak murah-murah tak apa kau layan dulu Sebab apa kau dah, memang kau dah biasa macam tu So customer ni, tapi dia pergi tu dalam keadaan dia memang pakai suit pakai suit Dia cuma tak pakai tie je Dia pakai baju kemeja, pakai coat And then dia biasa pakai seluar jean lah Seluar jean dengan kasut kan Pergi jumpa customer And then mula-mula tu customer tu memang nak murah-murah lah Tapi tak apa dia bagi dia bagi uh, kereta tu dia cuci elok-elok kan dia make sure kereta tu okey walaupun customer tu bayar harga murah dia bagi kereta yang macam five, uh, first class ni uh, dia tak ada apa bagi kereta buruk-buruk yang kemek cala sana dia memang saya cakap uh, kereta ni kalau rosak ke kemek ke kau repair dulu jangan pergi hantar kereta uh, dalam keadaan kereta tu macam-macam lah scratch kemek kan sebab apa uh, kalau you hantar kereta dalam keadaan macam tu, customer pun dia tengok kereta you kan. Hmm, dia ni tak jaga kereta, aku pun lanyak je lah kereta dia. Ha, itu, salah satu dia punya isu adalah, customer dia sebelum ni, Ui, pakai kereta memang lanyak kau kau lah. Memang lanyak, memang risau okok dalam kereta kan. Buang sampah apa semua kan. Memang tak jaga. Ha, so, salah satu punca dia adalah, dia sendiri pun tak jaga kereta. Ha, hantar kereta kan, kemik sana, kemik sini apa semua kan. So, tapi bila saya, dia jumpa saya tu, ha, first kali saya suruh dia upgrade dia punya image, lepas tu kereta-kereta pun saya suruh uh, upgrade uh, kalau ada commit, cala apa semua, make sure tip top, uh, so dia buat dia buat apa semua, and then bila uh, customer tu dapat uh, dapat uh, kereta dengan dengan keadaan dia pun pakai smart kan lepas tu dia pun dia pun hantar kereta pun okay walaupun customer tu harga murah, bayar harga murah customer tu happy lah, lepas tu customer tu memang off call lah, dia jaga kereta tu customer tu jaga kereta uh, tak ada isu lah uh, okay. lepas tu saya cakap uh, lepas customer tu return kau janganlah bagi customer tu return bodohnya tu je uh, so minta feedback customer tu minta feedback oh, uh, so dia pun rakam lah rakam video pun semua of course lah dia hantar kereta dalam keadaan dia smart dia hantar kereta dalam keadaan dia uh, dia kereta tu memang tiktok lah kan dia hantar lepas tu bila dia minta feedback daripada customer customer confirm lah akan bagi apa bagi feedback yang yang bagus kan okay? so you all ni yang buat kereta sewa ni ada tak minta feedback customer ada tak minta video video testimonial customer ada tak kan okay? so benda tu yang akan membuatkan you punya brand tu naik dan membuatkan you boleh jual harga mahal banyak orang dia buat kereta sewa dia hantar kereta hantar kereta dalam keadaan uh, dalam keadaan kadang-kadang ada hantar kereta tak mandi tak mandi dengan gelang besar macam samsung kan ah uh, lepas tu kereta pula oh dengan bau kepamnya dengan calar sana calar sini kan sebab apa dia orang ni just fikir buat duit je dia tak fikir pun tentang uh, customer tu alright lepas tu bila dah bagi servis dekat customer tak pernah minta pun testimonial Uh, takkan ambil gambar Semua orang boleh ambil gambar Video Video yang power uh, So Kena ambil video Gambar semua orang boleh uh, Selfie pun semua Tapi Video tu yang membuatkan Kita boleh gunakan Untuk marketing uh, So si Afraf tu Dia buat yang tu lah okay, Tapi si Afraf ni Masa tu dia dah join uh, Company saya lah kan Dia dah join company saya So uh, Dia ambil video And then dia share dekat kita Kita pula Ambil video tu Kita pakat share-share uh, So macam kita punya uh, Gramatic ni Memang macam tu lah Kita punya style seorang orang satu orang lisensi dia pergi hantar kereta and then dia ambil video testimonial dia share dalam kita punya group and then semua orang akan gunakan video tu untuk buat marketing sebab apa kita orang ni gang satu family kan so masing-masing post post dekat Facebook lah apa semua and then bila bila customer bila orang tengok kita punya feedback customer tu dia tak ada query lah dia tak ada question pasal harga lah tak ada minta discount sebab apa dia dah percaya Ah ha, kan. So macam Grimetik ni kita ada sampai kita ada lebih kurang 5 eh sorry 300 video testimonial. Ha you all ada berapa banyak video testimonial? Ha kan. Ada tak? Ada tak ambil video video testimonial? Kita sampai Grimetik ni kita sangat extreme sampai kita boleh live dengan customer, buat live minta feedback dia. Ah ha, kan kita ada lebih kurang 300 video testimoni. So benda tu yang membuatkan brand kita naik dan kita boleh boleh uh, <coughs> jual harga mahal. Dan customer ni bila dia dah guna servis uh, servis dia dah suka, uh, dia jaga kereta Lepas tu customer ni dia start promote. Dia start promote dekat kawan-kawan dia. Oh lepas tu si Ephraim ni uh, bila bila customer tu dah dah recommend-recommend. Ha uh, ni problem dia kereta tak cukup kereta tak cukup kan. Ha, so bila kereta tak cukup, saya cakap dia, hey, kau tak payahlah jual, jual, jual murah kan. Kereta kau memanjang tak ada kan. Ha, kalau customer nak, kalau customer nak, kau jual lah harga yang sepatutnya. Dah kereta kau memanjang tak ada kan. Oh, masa tu si Ephraim dia start naik harga. Sebab apa? Kereta dia memanjang tak ada. Dia terpaksa ambil kereta orang lain lagi. And then customer ni pula, sebab apa dia dah suka, lepas tu yang uh, dia pun dapat nombor telefon si Ephraim ni disebabkan recommend kawan dia ni, So customer ni dia tak argue lah. Sebab apa? Uh, kalau dia pergi ambil dekat orang lain, dekat supplier lain, dia tak tahu lagi kualiti servis macam mana. Uh, tapi kalau dia ambil dekat si Afram ni, uh, memang confirm-confirm lah servis bagus. Memang perhatian. kan. Ha, uh, so dia tak apa, tak apa. Harga mahal sikit tak apa, janji. Uh, aku nak guna servis you. Uh, kan? Aku nak guna servis you. Alright. <tuh> Lepas tu, uh, booking makin makin banyak customer makin banyak lepas tu si Ephraim ni dia start naikkan harga lah naikkan harga lepas tu harga tu dah harga dia dah sama macam harga saya Ah ha, dulu masa mula-mula tu memang dia memang main murah-murah Ah -murah. ha, lepas tu bila dia upgrade dia punya apa quality service dia upgrade dia punya image apa pun semua and then dia start naik harga and then walaupun dia naik harga customer tetap lagi masih nak gunakan service dia so you all kena faham ha? customer bayar customer bayar bukannya sebab murah, bukan sebab harga. Customer bayar sebabkan emosi. Ha, orang bayar, orang beli barang ni, orang bayar kat kita disebabkan emosi. Apakah emosi yang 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 uh, terlibat bila nak sewa kereta? oh, sewa kereta pun ada main emosi. Contoh lah, contoh. Siapa kat sini kan? Syafuddin. Ha, Syafuddin. Ha, so Syafuddin, you dah kahwin ke belum? You dah ada anak ke belum? Uh, eh, you all ni yang, yang menonton ni cuba komen sikit you all ni uh, location kat mana? Uh, cuba share sikit. Uh. Oh, ada Jasin, ada Kota Kinabalu, ada PJ. Alright. Uh, kan? Okay, contohlah kita ambil siapa kat sini. Uh. Okay, contoh uh, si, Hen si Hendrik ni dah kahwin, tak ada anak lagi. Ah, uh, siapa lagi? Uh. Okey contoh kita ambil Afandi Rashid. Ah Afandi Rashid ni JB kan. Afandi. katakanlah uh, you Afandi you dah you dah kahwin dah ada anak ke belum? Ni saya nak bagi contoh macam mana emosi memainkan peranan. dalam dalam uh, customer membayar. Uh, dah ada anak ke belum Afandi? Uh, anak berapa orang. Oh okey. Ah huh? bini dua orang. Bini dua orang ke anak dua orang? Ah, ini bahaya ni Oh anak kan Alright So Afandi Katakanlah you nak pergi ke uh, ke, ke Langkawi Ke Langkawi kan uh, Lepas tu you pun survey-survey lah apa, uh, Kereta sewa kat Langkawi kan And then uh, You survey-survey Ada orang yang bagi harga murah Ada orang yang bagi harga mahal so, kalau you ambil yang mahal, ha, okay, macam kena spend duit banyak sikit lah. Tapi kalau you ambil yang murah, you jimat lah kan? Okay. So, sekarang ni you adalah suami, you adalah bapa kepada family you. Kan? So, you nak bawa family you pergi Langkawi. Kenapa you nak pergi Langkawi? Sebab apa you nak bercuti, you nak enjoy, you nak happy-happy. Okay, isu dia adalah, Afandi ni mungkin kalau aku ambil kereta sewa mahal, so mungkin servis dia bagus. Tapi kalau aku ambil kereta sewa yang murah-murah ni, aku tak tahu lagi. Kalau dibuatnya aku sampai kat sana, dapat kereta buruk, kereta tu bau kepam, bau rokok, kan? memang teruk gila. apa akan jadi dekat Afandi? Contoh, you, you nak jimat ni. Eh, aku nak ambil kereta murah, aku nak jimat. Ha, you pergi sampai kat sana, kat Langkawi kan. Tiba-tiba, supplier tu, dia bagi kereta tu bau rokok kepam kotor tak selamat tekan brek pun tak tak makan lepas tu macam nak terbalik ya kereta tu kan apa isteri you akan cakap dekat you isteri anak ya isteri isteri ataupun anak akan cakap kat you tak bukan tak yakin you nak jimat ni You nak jimat kan katakan ha uh, company A ni yang mahal ni harga dia RM100 uh, company B ni harga dia RM90 uh, ha uh, so you nak ambil yang murah kan tapi yang murah ni tak tahu kualiti yang mahal ni memang confirm memang customer feedback memang bagus tapi you nak jimat nak jimat RM10 uh, so you ambil ni tapi bila dapat kereta tu memang teruk gila so apakah apakah reaksi you punya isteri dan anak-anak you Ha, confirm macam apa lah abang ni nak jimat RM10. Kan? Nak jimat ini ni dapat kereta buruk kan. Kita datang sini nak bercuti, nak enjoy kan. Sekarang ni aku dah stres. So emosi dia adalah Tuan Fandi memang confirm aku tak nak kena maki dengan, kena marah dengan uh, isi kan. So biarlah kita spend duit sikit supaya isi kita tak beletir, anak kita tak beletir. Ha, itulah emosi dia. Ha, sama juga customer ni. Ha, kalau customer ni, kalau dia ambil kereta Uh, yang mahal sikit tak apa Tapi Company ni mesti Buktikan dia ni bagus lah uh, Testimonial Review Recommendation Apa semua So Dia tak kisah bayar mahal Kalau dia yakin servis tu bagus uh, Tapi banyak orang buat kereta sewa Dia testimonial Tak ada review Tak ada apa tak ada kan, uh, kan? So <tuh> Dia And then bila tak ada tu Customer tu dia akan pergi uh, Murah Dia nak murah-murah kan So itu yang Green Matrix buat Kita uh, Kita tunjukkan kita ni Memang Saya kalau macam uh, Feedback customer ni Sangat kita ambil berat lah uh, Kalau customer tu bagi feedback yang bagus uh, Kita happy lah Tapi Kalau customer tu dia tak puas hati Dengan kita punya service Dia complain kan Dia complain uh, Saya akan communicate Contact dia Tanya dia betul ke Kalau salah kita Saya refund balik duit dia Saya tak ambil duit dia Ha, so kita nak dia delete komen-komen uh, tu. Tapi biasanya sebelum customer tu meletup, meletup pergi viral kan, pergi komplain kan. Ha, so dia sebenarnya dia dah dia dah communicate dengan kita. saya dah sewa kereta dekat sini lah. saya tak puas lah dengan grammatik pun semua. Saya tak puas hati ah. Ha, dia dia, dia dah bising ah. Dia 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 mesej kita dulu. Ha, so kita siasat siasat uh, Okay, okey memang salah kita. Kita refund balik duit. So maknanya dia sewa kereta tu free je. Tak kita tak ambil duit satu sen pun. Ha, lepas tu yang supplier kita tu Aku ha, jawab kan ha, So biasanya supplier saya ha, Betul tu kan ha, Memang saya bagi uh, Kereta tak berapa bagus lah Kereta tu pun saya Saya terpaksa ambil orang lain Memang condition dia tu So ha, biasanya Dia orang akan responsible Dan dia orang pun tak ambil Charge apa-apa Sebab apa kita memang Kita memang tak nak uh, Saya rasa lah Macam pada saya Saya tak berhak ambil duit orang tu Kalau dia tak puas hati Dengan kita punya service ha, Tapi tak puas hati Bukannya sebarang kita dah bagi the best pun semua. Lepas tu kau komplain tau. Tak puas hati pun semua. sengaja nak dapat kereta free. Ha, tak lah. So kita check betul-betul. Kalau betul memang kita bagi servis yang tak, tak ikut apa yang sepatutnya. Kita tak ambil duit. Ha, pada saya. Kalau dia tak dia tak puas hati tu. Pada saya duit tu macam. Kita tak layak lah dapat. Ha, macam tu kan. Alright. so. Uh, Si Ephraim ni tak silap saya, dia join uh, Grimatic 2019 macam tu lah. 2019. Dia kata baru ni saya jumpa dia lah. Uh, tahun ni masuk tahun ketiga lah. Tahun ketiga dia join, uh, dia bersama Grimatic. Tapi masa masa pandemik tu, mula-mula uh, tu saya saya pun faham lah. Uh, banyak kita punya lisensi. Dia orang punya income terjejah apa semua. Uh, so sebelum ni lisensi Greenmetrics memang tiap, tiap bulan dia kena bayar uh, apa RM300 sebulan kan. Uh, tapi bila COVID, eh, bila PKP je saya cakap dekat dia orang tak payah bayar lah sebab apa dia orang pun tak ada income kan. So kita orang biar je lah kan. and then uh, and then PKP ni berterusan lah sekejap on, sekejap off. Lepas tu memang saya langsung tak ambil apa-apa lah. Just dia orang nak, dia nak run, run lah. And then macam si Ephraim ni uh, dia pun cuba jugalah apa Uh, register sebagai host Trevo apa semua kan. Mula-mula ha, tu dia kata buat duit. Ha, tapi lalas dia sendiri kena kick ha, daripada Trevo kan. Ha, nanti dia cerita lah kan kalau nak, you nak tahu kan. Ha, kalau tanya Trevo, Trevo salahkan dia. Tanya dia, dia salahkan Trevo kan. So nanti, uh, tapi itulah ya, daripada feedback yang saya dapat lah. Uh, macam uh, Trevo ni masa mula, -mula dia sempat uh, jadi host uh, untuk Trevo 6 bulan. Uh, lepas tu, selepas masa enam bulan tu dia memang buat duit dia kata. Ha, sebab apa uh, Trevor ni dia banyak insentif lah bagi tu bagi ni memang buat duit lah. Lepas enam bulan dia dah, dah, dah tak ada insentif. So dia kata uh, dia dapat job banyak, job banyak uh, tapi harga tu murah and then dia rasa macam tak balui. Oh, bila job banyak kerja banyak lah dia kata. Oi, wahai uh, Wahi saya kerja macam anjing lah. Kerja macam anjing tapi tak nak tak ada untung. Oh lah dia pun tak tahan dia pun out lah daripada Daripada Trevor So dia sekarang ni Dia buat sorang-sorang lah kan Alright Haa uh, Kan So itulah cerita Si uh, Ephraim ni Okay So saya uh, Saya sebenarnya Untuk malam ni Saya open lah Untuk you all Bertanya soalan Ada isu ke Kan uh, Pasal lesen ke Apa semua Saya jawab Based on pengalaman saya uh, Sebab apa Banyak benda Saya tak share Dekat luar Sebab apa Haa uh, ilmu bisnes kereta sewa ni sebenarnya kita tak boleh cerita dekat luar lah. Dia very confidential. Ada ada benda-benda yang very confidential. So dalam uh, dalam ni saya boleh share lah kan. Kita open je. Dan saya buat live streaming ni pun dekat dalam grup tertutup. Uh, kan? Mana tahu nanti ada orang yang nak dengar, dia boleh tengok dalam grup lah kan. So ada benda kita tak boleh nak share dekat luar. Kan? Uh, kalau dekat dalam ni, ada masa ni, you ada soalan, you tanya je. InsyaAllah saya cuba jawab. Alright. Sebab apa kereta sewa ni Saya rasa tak ramai orang nak ajar Tak ramai orang nak ajar Kan tak ramai orang nak ajar Kalau you nak unmute pun boleh Kalau you nak unmute pun boleh Ataupun you nak uh, Tanya dekat uh, Ruangan chat pun boleh Sementara tu saya nak check Si Ephraim ni Dia dah masuk ke Ada tak nak tanya soalan Haa tuan selain dari teknik pemilihan pelanggan berkualiti bagaimana nak hadapi kereta tidak dikesan atau hilang Hello, ha okeylah Efren ya yeah, ya yeah, ya yeah. saya tengah dalam grab a uh, uh, berapa minit uh, lagi uh, lagi 10 minit sampai rumah 10 minit ah uh, 10 minit okey nanti saya lagi 10 minit alright ah uh, 10 minit, uh, minit. okey so, so soalan dia a uh, saya baca balik ya Zam Zam KB Zam KKB dia tanya tuan selain dari teknik pemilihan pelanggan berkualiti bagaimana nak hadapi kereta tidak dikesan atau hilang. Uh, kalau kereta tu hilang maknanya you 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 punya SOP depan tu masih lagi longgar. Kan? Uh, sebab apa? Kenapa kereta tu hilang? Maknanya you sewa dekat orang yang berniat jahat orang yang yang memang dia ni kerja mencuri. So kenapa dia boleh jadi macam tu? So saya cerita saya punya pengalaman lah. Sepanjang saya buat bisnes kereta sewa daripada tahun 2006 sampailah tahun 2012, saya hilang kereta tujuh biji. Tujuh biji dan satu biji kereta total loss. Total semua kereta lapan biji lah. Tujuh biji kereta hilang. Alright. So daripada kehilangan tujuh biji kereta ni, apa yang saya belajar adalah uh, and then saya tengok balik Customer-customer yang Sewa kereta Lepas tu dia hilangkan Dia curi kereta ni Majority yang tak ada kerja uh, Majority yang tak ada kerja Alright uh, So Macam ada satu case tu uh, First kereta saya hilang uh, Nissan Nissan Frontier macam tu lah uh, 4x4 kan Yang sewa ni Perempuan Perempuan ni Kalau check Dia bekerja dekat Hospital dia memang nurse. Kerja hospital government. dia datang, dia dia daripada kucing, datang dulu, naik bas, datang dulu, sewa kereta. Lepas tu dia kata dia nak pergi kenduri dekat Miri. Kan? So saya pun tak check apa-apa, bagi kereta kat dia. Dua hari selepas dia sewa kereta tu, dia call saya punya staff, dia kata, kereta tu kena curi. Kereta tu kena curi. Uh, dan dia ditinggalkan tepi jalan. Oh kita pun percaya kan. Oh so pergilah balai polis semua dia pun dah buat report pun semua. And then kereta tu pula bukan kereta saya tau, kereta pajak. Kereta kawan saya. Saya pun bendul lah percaya pun semua. And then buat report polis. Uh, kita, macam buat saya tak ada orang ajar macam mana nak claim pun semua. Uh, so saya buat report polis kata kita bagi uh, kita bagi perempuan ni pinjam kereta. Lepas tu dia on the way dia nak balik nak hantar kereta, dia kena rompak. Lepas tu kereta tu kena curi kan. Uh, so konon-kononnya dapat claim lah so bila kita buat report macam tu so yang insurans ni dia appoint adjuster adjuster dia siasat dia siasatlah dia siasat saya dia siasat owner kereta dia siasat uh, perempuan ni. Oh uh, perempuan ni dia cubu elak. Oh uh, adjuster nak jumpa dia dia cubu elak elak apa semua memang dia tak nak jumpa kan. Sebab apa adjuster ni dia penyiasat kan. Ah uh, lepas tu kes tu tergantung sampailah kita tak boleh nak claim, tak boleh nak claim memang tak boleh bayar. Lepas tu kita nak minta ganti rugi kat dia tak boleh. And then Dua uh, tahun selepas tu saya ada lagi kes Kereta saya hilang Saya jumpa polis yang siasat tu Polis tu memang siasat Kes kereta saya hilang tu Oh dia kata oh, Bos lah You punya kereta kita dah siasat lah Kita check-check lah -check, Rupanya perempuan ni Dia punya boyfriend memang pencuri kereta Bapa ya Allah kata ha, uh, kan? So perempuan ni Boyfriend dia tu memang Memang banyak kes curi kereta So dia sewa kereta saya Dia bagi dekat boyfriend dia Dia jual lah kereta tu Ha, uh, kan So, so dia punya itu satu, contoh lah kan. Uh, and then ada lagi case macam uh, ada satu customer ni, oh dia datang dia datang Bintulu nak sewa kereta. Uh, dia datang naik naik flight tau, naik flight pakai pakai macam wakil rakyat. Oh dia datang kaunter airport dia kata dia nak sewa kereta. Uh, so dia kata dia nak pergi melawat rumah panjang lah. Macam wakil rakyat. Nampak macam wakil rakyat pastu dia pergi dia pergi kaunter kereta sewa dekat airport tu tapi kaunter kereta sewa tu dia customer ni dia nak bayar cash dia tak ada dekat kredit. so dekat airport Bintulu tu kalau you nak sewa kereta kalau you bayar cash dia orang tak terima dia hanya terima bayar pakai kad kredit so customer ni nak bayar pakai cash so pekerja pekerja kaunter kereta sewa ni nak sewa kereta company tu tak boleh. So dia contact staff saya, dia tanya, "Eh hey, boss, you ada you ada 4x4 tak? Ada customer nak sewa ni." Oh kan, dia bayar harga tu cantik gak ah, berapa hari tah? 900 lebih kan. Oh so saya punya staff pun, "Oh seronok kan ah, ada orang nak sewa kita." Oh, so hantar kereta bagi sewa. Oh, lepas tu uh, lepas seminggu tak dapat contact. Pasu staff saya ni tak cakap saya. Tak cakap saya. Lepas sebulan kereta tu tak di return, baru staff saya cakap saya. Ah bos, kereta ni customer sewa lepas tu dah kita dah lost contact, memang contact pun tak dapat. Ah uh, mana kereta tu dah, dah hilang kan. So dekat sini yang case yang pertama tadi, uh, kalau you nak sewa kereta, kadang-kadang you kena hati-hatilah. Uh, kalau boleh lah, kalau boleh kita buat style bank. Uh, macam yang kereta pertama tu, dia nak dia nak sewa kereta, uh, dia just cakap mulut je, cakap mulut. Memang kita ada documentation. Tapi kalau bagus kalau dia nak sewa kereta Kena booking online Booking online Bayar online So Kalau dia boleh booking online Bayar online 99% Secure Memang selamat lah ha, Itu saya cakap Depan tu Depan tu ha, Tapi kalau Silapnya kita Ambil dia rupa Rupanya Boyfriend dia tu Pencuri kereta kan Tapi kalau Biasanya kalau Pencuri penyamun ni Dia Memang Kalau kita suruh booking online Bayar online Dia, dia cuba mengelak ha, Dia akan cari Company lain yang Yang boleh terima offline macam company-company car rental yang dekat Bintulu ni. You datang, you dia tak kenal you. You nak sewa kereta. Kalau you tak dekat kredit, dia tak terima. Itu ha, salah satu SOP lah. Ha, sama ada booking online, bayar online. Ataupun payment hanya kat kredit. Itu ha, SOP. So kalau dekat depan tu dah betul. Belakang tu okey lah. Ha, so sekarang ni. Depan tu yang salah. Ha, lepas tu you nak repair belakang. Memang pening kepala lah. Kan? Alright. So... Uh... Bila saya tengok yang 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 ni wakil rakyat ni oh cek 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 up-upunya rupa dia memang tak ada kerja memang dia banyak kes. Oh, yang kelakarnya tu beberapa bulan selepas tu adik dia pula datang sewa kereta, kita tak perasan. Adik dia datang sewa kereta uh, nak nak sewa kereta nak pergi uh, minta kerja. Oh bagilah, bagi. Lepas tu kereta tu uh, adik dia call, kata eh uh, hey, bos kereta ni hilang ada orang curi. Ada orang curi. Lepas tu dia kirim kunci kereta pakai bas je pakai okay, bah. Lepas tu saya, eh datang sini, kita nak pergi buat report boleh kan? Oh tak nak, tak nak pergi balai boleh kan? Oh, lepas tu kita pun, saya check, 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 rupanya mula-mula adik dia datang curi. <laughs> lepas tu abang dia datang curi. Oh, sebab apa nama bapak sama? Lepas tu pergi kampung dia tengok, tanya orang kampung. Ah, dia orang ni memang, memang uh, kerja, memang orang kampung tak suka. Allah kata, Allah kata memang terkena dah aku kan. Dua biji kereta hilang, adik-adik uh, curi kan? Lepas so, bila saya tengok tu, Oh rupa rupanya aku punya SOP tu tak betul. So saya dekat situ saya start buat okay, kalau orang nak sewa kereta kena booking online, bayar online, kena ada kerja, kena tunjuklah kat apa kena tunjuklah dia ada kerja kat mana apa semua. Kalau dia boleh tunjuk semua tu baru kita bagi kereta. Kalau dia cakap uh, uh, tak boleh lah, tak reti lah, tak ada email apa semua memang kita tendang tendang reject tu memang kita takkan terima. Ha, kan? ha, so macam tu lah. Alright. Saya harap menjawab lah soalan. Uh, soalan uh, Zam tu. Menjawab tak soalan? So you kena depan tu SOP tu kena betul. Macam mana you nak buat? Ha, kan? So you boleh suruh dia booking online. Bayar online. Ataupun kena bagi uh, business card ke. kan? Ha, ada setengah orang minta bil api air. Tapi pada saya, saya tak berapa suka sangat. Kalau lah you jumpa. Kalau yang yang nak sewa kereta you tu datuk ke Tansri kan. <laughs> kalau you minta bil api air. Memang dia melenting lah memang kau ingat aku ni siapa minta BPIBN kan? ha so jangan macam gramatik kita tak mintanya tu kita senang je ha datuk ha, kalau nak sewa kereta booking online ha bayar online ha kalau tak datuk bagi business card ha so kalau kita dah tahu dia kerja kat mana dia siapa baru kita bagi kereta kalau dia tak boleh nak tunjukkan dia ni siapa ha bye bye memang kita tak layan Alright saya nak tanya tuan anda kata kalau join JML customer akan booking melalui saya atau GML ya. Okey, untuk kalau you join GML sebenarnya GML dah tutup dah kita tak buka. Nanti tengoklah kalau ada orang nak join kita baru buka lah. Sekarang ni kita dah tutup. Alright. Untuk GML uh, boleh booking direct dekat HQ uh, daripada HQ sebab apa setiap GML ni dia ada link dia. Uh, kita sediakan sistem uh, booking. So booking tu masuk dekat kita lah. macam kita pun ambil tak banyak kalau booking tu uh, customer tu memang customer HQ kita ambil 20% je lah. Lepas tu kalau uh, booking tu you punya macam you dapat link kan you dapat link booking tu direct daripada link you kita ambil 10% je. Lepas tu kalau macam you ada regular customer, customer tu direct dekat you bayar dekat you, kita ambil sekarang ni kita ambil 2.5% je. Ah so tapi you boleh gunalah kita punya documentation semua sebab saya gunakan sistem lama. dulu sebelum GST tu itulah sistem yang kita pakai memang kita punya lisensi memang buat duit. Tapi bila start 2015 dengan GST nya lepas tu bertukar pada SST saya pun pening kepala saya punya lisensi pun pening kepala so that's why yang dia orang banyak keluar tu sebab apa tak tahan nak bayar 6% tu ah so sekarang ni saya saya buat company baru kita tak bayarlah nak pening kepala pasal apa SST apa semua kita berniaga penat-penat cari customer dia orang yang sapu kan kita untung tak ke mana pun kan so saya buka company baru saya guna sistem lamalah kalau booking tu daripada HQ kita ambil 20% kalau booking tu daripada U masuk dekat account HQ kita ambil 10%. Kalau booking tu customer bayar dekat you, gunakan dokumen dokumen kita, kita ambil 2.5% je. So, saya nak make sure semua lisensi saya tu buat duit lah. Ha, masa kita guna sistem tu, memang saya punya lisensi memang buat duit. Alright. Sal Salam tuan. Macam mana cara nak tambah kereta loan bank, nama kita sendiri ke, guna nama ahli keluarga lain ke. Okay, macam saya dulu, tahun 2010, masa tahun 2006, saya mula kereta 2 biji tahun 2010 saya dah ada 70 biji kereta. 40 biji kereta pajak, 30 biji kereta saya isi saya dengan company. Okey, macam mana saya ambil kereta pajak? First kali saya saya pitching lah, saya pitching uh, mak saudara saya. Uh, saya pitching family dulu kan. Uh, mak saudara saya ni dia kerja makan gaji pun semua macam, "Unti, nanti belilah kereta kan." Uh, beli kereta. Tapi saya bukannya suruh dia beli satu, saya beli dua. Minimum kau nak beli kena beli dua biji. Ah, uh, ni beli dua biji, uncle ni beli dua biji kawan saya beli 2 biji beli dua so setiap orang minimum kena beli 2 biji kan Nah itu yang boleh saya dapat 40 biji kereta lepas tu saya ambil kereta tu uh, macam uh, mostly down payment tu saya bayar saya bayar kan lepas tu tolaklah bulan-bulan macam 6 bulan tu saya tak bayar apa-apalah dekat dia orang lepas 6 bulan tu uh, baru saya start bayarlah macam setiap kereta tu uh, down payment saya keluar lepas tu installment saya bayar maintenance saya bayar saman semua saya tanggung setiap kereta owner akan dapat net profit lah net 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 pajak RM200. Ah ha, kalau dia ada dua kereta dia ada RM400. Tak besar tapi RM400 tu cukup kalau anak dia pergi belajar kat universiti selama lima tahun saya bayar settle dah. Dia tak payah pening kepala nak fikir nak hantar duit kat anak dia. Dia beli kereta dua biji tiap-tiap bulan saya bayar RM400 duit tu dia boleh tanggung anak dia dekat universiti. Yang macam tu lah. Itu ha, tu cerita tahun 2000, 2009 saya buat benda tu sampai 5 tahun lah ha, kan kenapa booking online secure so daripada pemerhatian saya pencuri penyangak penipu ni kalau kita dia suruh dia booking online dia memang cuba mengelak memang pengalaman okey saya cerita satu contohlah satu contoh ada satu customer ni dia dia contact saya dia contact saya dia nak sewa kereta nak sewa kereta saya kak orang tu orang lokal memang orang Sarawak So, dia cakap, bos kalau nak sewa kereta booking online. Oh, dia cuba ngelak. Ngelak, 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 ngelak kan. Uh, so, bila dia tak booking online, saya tak nak layan lah. Lepas tu, tiba-tiba dalam grup WhatsApp kita orang dekat uh, Sarawak. Uh, ada seorang pengusaha kereta. Dia dia post dekat, dekat dalam grup. Uh, okay. Uh, kas, minta perhatian. Customer, customer ni sewa kereta dengan saya. Sekarang ni kereta ni tak dipulangkan. Dan customer tak bayar. Saya tengok nombor telefon tu. Ya Allah, ni customer yang call aku ni. Call aku ni. Uh, dan saya suruh dia booking online, dia elak. Dia cuba elak. And then dia cuba cari supplier lain yang yang boleh terima booking offline. Pak, kawan saya ni kena. Ha, tu tu nampak bahaya. Nah, kenapa dia cuba elak? Sebab apa? Sebab apa? Kalau booking online, kita boleh dapat nama dia. Kita boleh dapat email dia. Kita boleh dapat alamat dia. IC pun semua kita boleh minta. so, kita boleh check. Kalau kita dapat email dia tu, kita boleh google email dia tu, kadang-kadang kita boleh tengok dia punya Facebook. Kita boleh stalker dia. Uh, tapi kalau penyamun pencuri ni, hmm, memang dia cuba elak lah. Dia cakap lah, saya tak reti lah online. Saya tak ada email lah. Takkanlah tak ada kan. Ha kan? Okey, zaman tu, zaman tu GPS tracker bapak gila mahal. Zaman tu, tu cerita, saya kereta saya, saya start kereta sewa 2006 sampai 2012. Kereta saya hilang kan zaman tu dia tak sama macam sekarang ni. Sekarang ni GPS tracker murah. Dulu sebiji sebiji GPS tracker seribu lebih. Mampu. Aku ada tujuh puluh biji kereta nak pasang GPS tracker. Mampu aku nak bayar. Ha. So, uh, sebenarnya GPS tracker ni dia hanya kosmetik saja. Dia hanya penyelesaian kosmetik. Dia bukannya selesai. Kalau you duk duduk sewa kereta dekat sebarang orang, dia tak settle. GPS tracker ni hanya kosmetik. So untuk you rip you you solve masalah tu you kena solve daripada depan. Ha, macam company besar-besar Company eh. besar-besar dia dia nak settlekan benda tu. Kau nak sewa kereta aku, kau kena bayar pakai kad kredit. Kalau tak ada kad kredit, aku tak terima. Ha, itulah dia punya depan tu. Ha, so bila jadi apa isu, ha, dia boleh lah dia, dia potong daripada kad kredit, dia saman apa semua. Sebab apa orang yang ada kad kredit ni confirm orang yang bagus. Ah, tuan Ephraim dah ada Ephraim dah okey lah Ready Okay okay Hello okay. tuan Maaf maaf Okay so uh, Saya bagi dulu dekat Ephraim Untuk dia sharing uh, Nanti kalau ada soalan Bagi dia share dulu lah Sebab apa saya dah senaraikan semua soalan 12 soalan kan Bagi ah, yeah. dia share dulu Lepas habis dia share Baru you tanya soalan Nak tanya apa semua So Ephraim ni kira macam Anak murid saya lah So the the best cara untuk you belajar adalah daripada real story. Ha, real story. Dia, daripada Ephraim ni, daripada zaman dia sewa kereta pakai seluar pendek, pakai selipar Jepun, sampailah dia hotel-hotel datang nak sewa kereta dengan dia. Ha, ada tak nak belajar dengan si Ephraim ni? Ha, kalau ada komen nak. Ha, komen dulu, komen dulu. Ha, ada tak? Ha. Uh, bagi membara dulu uh, oh, Hari macam ni tak semua pakai merah kan Ya macam dia orang tak minat Nak dengar ni Tak apa Saya cakap sikit saja tuan Alright Okay uh. so tanpa membuang masa Saya serahkan dekat Affirm lah untuk dia buat sharing Okay thank you tuan uh, Berapa orang kat sini sekarang 26 eh Okay yes. Hello hello I, I nampak uh, Sikit saja Saifuddin Mr. Tuan Yusran Ah, ah ya yeah. <laughs> Owner jam Car JB Ah, ya yeah. Tuan, apa yang saya nak cakap? Eh, saya oh, dah bagi I... soalan kan? Oh, I sendiri jawab sendiri ah, okay. Terus jawab okay. je, tak buang masa ah. Terus jawab je Okay, okay, I check balik eh. okay. uh. Oh, selalu nampak ads oh, Power lah, Efrem Oh, okay, okay Ah uh, okey ah uh, so yang pertama yang nama penuh saya so nama saya lah Ifrim Ang Tian En okey so ah uh, dululah member Melayu panggil saya Ibrahim lah okey so ah uh, sini ialah uh, Ifrim lah okey so yang kedua umur saya so ah uh, saya umur 33 tahun ini then ah uh, tempat lahir ah uh, saya lahir di ah uh, Batu Pahat so kira uh, orang Johor lah So uh, pekerjaan sekarang, oh saya sekarang dah full time uh, buat kereta sewa untuk uh, tiga, tiga tahun tiga tahun semenjak join uh, Green Matrix lah. Uh, so uh, kelima uh, sebelum sertai Green Matrix buat apa? Uh, sebelum ni saya uh, uh, buat bisnes di Singapura uh, untuk uh, Sebenarnya I kat Singapura 6 tahun. So 2 tahun I uh, kerja uh, job mesin fotostat. Uh, Fuji Xerox. Then uh, lepas tu kat Singapura juga I uh, berniaga dengan dua partner lah untuk 4 tahun. So I uh, di Singapura uh, untuk 6 tahun lah. So sebelum ni I um, tiap-tiap hari ulang alik. Uh, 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 Melayu ialah apa Semayang Subuh kan So I samalah Masa tu 5.45 I dah bangun dah I pun masuk Singapura lah, uh, Dengan kereta Vios uh, Number plate Singapura So uh, Masa tu um, Kira uh, Gaji besar uh, Gaji tinggi uh, Pun kira uh, Macam atasan lah Kira ada pangkat lah boskan, kan Tapi uh, Orang semang subuh Masa tu I dah masuk Singapura Lepas tu jam kat custom 2 jam uh, Nak kencing pun susah Nak berak pun susah Lepas tu Sampai je Singapura uh, I dah letih dah Tapi masa tu Baru nak start kerja So kerja-kerja-kerja Sampai Orang uh, Pukul uh, 5.30 6.30 Dah boleh balik I kena uh, jam lagi. Jam sampai sampai rumah sudah lapan setengah sembilan. Masa tu ialah sembahyang apa? Itu panggil apa? Yang Isha, last kali. Ah, ha, sembahyang Masa tu baru I makan. <laughs> so daripada tujuh puluh kg, I sampai jadi sembilan puluh kg. Wow. Ah, uh, ha, so dapat duit tapi tak ada masa yang terluang, tak ada freedom, uh, tak ada kesihatan uh. So, uh, sebenarnya uh, sebelum I join Green Matrix, uh, inilah perihal I So, uh, macam tu je lah So, uh, apa yang berlaku ialah, I sebenarnya uh, ada Singapore PR So, I dengan wife I, dengan I punya anak Singapore PR tapi, I kat Johor Baru kan, I ada uh, sebuah kereta, Almera. Uh, Almera. So, uh, masa tu, kereta tu terluang. Sebab kita pergi balik guna kereta Singapura. Kita tak boleh guna kereta uh, Malaysia nombor plate. <laughs> so, kereta tu parking je kat situ. Sadai. Lepas tu, tiap-tiap bulan kena bayar uh, RM1,000. Untuk kereta tu. So uh, macam terlebih pula kan. So masa tu I pun fikir-fikir apa nak buat ni. So walaupun I gaji tinggi tapi I punya commitment pun tinggi. So I nak kurangkan I punya commitment. Ah. Uh, so uh, sorry eh you orang boleh letak banyak question kat bawah. Nanti lepas I dah share I punya habis nanti I satu-satu jawab. Boleh ya tuan semua. So apa berlaku ialah ah uh, I pun cari sedaya upaya untuk sewa keluar itu kereta untuk cover loan saja, cover loan saja. Mana tahu I kapu dengan oh sebelum lepas tu sebenarnya I ada buat kapu juga. Ah ha, sebab uh, I pun memang nak untung duit lah. So I ada buat kapu, I masuk Singapura kan. Pagi-pagi I dah angkat orang dah. Satu orang I kira $9. So biasa angkat 3 sampai 4 orang. Lepas tu keluar pun Saya angkat lagi Tiga sembilan empat orang So sebenarnya uh, uh, Kira taraf tinggi lah Tapi I pun macam I pun macam Itu kat Dulu kat uh, JB Lakin kan Macam orang uh, mau bagi orang balik lah You know like uh, I kena Cakap macam KL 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 JB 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 Lai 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 KL KL JB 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 Lai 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 Sebab nak bagi I punya creator penuh So kalau sini Faham apa saya cakap Boleh letak Satu uh, JB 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 tak Kereta so, sapu apa, <laughs> Kereta sapu Betul So Masa tu I Macam bos Tapi I pun macam Macam Counter juga So I memang buat macam tu Untuk cover IMEA cost Sebab Satu kereta Singapura I kena Satu bulan Bayar 5000 ribu Lebih Wow Sing uh, dollar 1,800 Wow, oh. Vios lah. Ah, Vios saja sebab Vio. dia mirror sudah bayar tinggi, dia punya minyak pun tinggi, dia punya pergi balik custom itu cost pun tinggi, I sudah kira lah, 1,800. So kali dengan tiga lah. So sudah 5,700. Eh boleh beli Audi tau. <laughs> so lepas tu, ah, uh, so I buat kapu. I buat kapu, mana tahu I punya uh, kawan Uh, kawan karib nama dia Izad juga. Ah uh, Izad. Dia pun uh, kereta dia uh, terbabas. So dia pun <laughs> tak ada kereta. Dia pergi balik dengan ayah. So kat JB dia tak ada kereta. So I beritahu dia, "Oi, you see why my kereta?" Dia kata, "Okay." So I cakap, "Eh, tak payah untung. Cover cost saja." So I charge dia seribu So malah tahu dia sewa I punya kereta, uyuh. Sewa, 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 kereta dia tak keluar dia guna apa? Kiai. Naza, Naza 1.0 entah apa model lah. So apa ialah <laughs> dia sewa dengan I 5 bulan. Fuh yo 5 bulan sudah 5 ribu. At least cukup-cukup lah. So masa tu I sudah kira ada sikit pemikiran lah. Eh, I kerja, I kerja kat Singapura full time. Ini walaupun RM1,000, bukannya banyak sangat tapi boleh start, start, satu passive income. So, saya uh, I rasa sini semua orang pun ada fikir kalau ada kereta lebih, boleh start dari kecil-kecil dulu. Boleh buat satu passive income. So, I daripada situ, I sudah ada sikit, uh, tangan sudah ada sikit, um, itu panggil apa? Ichi eh. Gatal lah. Eh, boleh oh. Ini boleh oh. So, one fine day, I punya uh, I punya wife dia uh, ambil kereta ini masuk Singapura. Then I ada sikit a uh, apa malas lah. So I tak masuk Singapura. Then apa jadi ialah kereta I Amira kan sewa bagi I my friend Izat kan. Betul tak? So I tak ada kereta. <laughs> Then I mau keluar kan. I kat JB lah. I mau keluar macam mana? I pergi pinjam kereta daripada punya Jiran. So I pinjam kereta daripada I jiran. Mana tahu I punya jiran dia ada 8 biji kereta. 8 biji. So masa tu dia pun tanya I. Eh you e-frame. kau kan ada kereta. Aku cakap kereta aku sewa keluar. Dia kata eh freak boleh buat sewa ke? Cakap ah boleh boleh. Ah, uh, bagi orang yang aku kenal lah. Dia kata eh tolong sewa kan kereta aku. Aku ada 8 biji. Aku bagi kau 4 biji. 4 biji. So masa tu, uh, Ter, terjadi pula Satu bisnes pula So dia yang jadi I punya first uh, Car funder lah So dia bagi I sendiri Satu kereta Almera Dengan dia punya Empat biji I masih ingat Masa tu uh, Apa kereta tu uh, uh, Avanza lah Honda lah Altis lah CRV lah Tapi kereta dia Kira macam 2008 nya lah That kira Tapi boleh pakai juga Kereta so, tu tak ada so, hutang kan kereta dia tak ada hutang. Yes. Uh, uh, so uh, tuan, okey tak? Saya punya uh, okey good, good good okay, good good. Okey okey eh. So nice tak? Nice tak? Kalau nice bagi I hot sikit. Uh. Uh, letak letak good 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 good. Ah uh, good, good, good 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 good. Kat bawah thank you thank you. Then um, uh, so tapi uh, Okay, okey so uh, so sebelum uh, Green Matrix, saya kerja lah kat Singapura. So sebelum ah, so macam mana tahu tentang Green Matrix? Oh, saya kenal tuan Wahi Sebenarnya ialah sebab, saya uh, ialah uh, anak murid satu uh, guru juga business model. So dari situ, masa tu saya memang kira um, uh, tak ada freedom lah. Saya pun nak lebih relax lah, lebih nak uh, berjaya lah. So kat situ ada ada satu uh, coach lah, uh, Gabriel lah nama dia. So memang uh, thank God lah, Alhamdulillah lah, I dapat uh, kenal dengan Gabriel. Gabriel beritahu I, eh sebenarnya, uh, kenapa kau tak green matrix, tak cari green matrix ke? Macam cakap, apa tu green matrix? Dia kata, oh itu platform kereta sewa. Kau baru nak buat kereta sewa kan? Kenalah kenal. Uh, ketua kena kena tahu siapa yang tak load business tu. So masa tu dia bagi ai uh, uh, contact number Tuan Wahi. Itulah ai pergi a uh, mana KIA KLIA. A. Kira ya. Yeah, yeah. Uh, situlah a uh, ai berjumpa dengan Tuan Wahi. Tapi masa tu ai memang kira uh, kosong idea tentang kereta sewa ni. Kosong. Kosong. So ai memang start business ni Uh, bukan dengan uh, ada apa ilmu, bukan dengan ada apa duit lebih, I bukan ada apa cost capital tinggi, I tak ada kereta pun. Ah uh, satu biji je. Lepas tu I pun tak ada apa loan-loan tak ada, kosong. Lepas tu um, masa I start dengan Tuan Wahi pun uh, I pun ikut je lah. Dia kata step A, ikut step A. Dia ikut step dia kata step B kita ikut step B. Dia kata kalau nak buat kereta sewa uh, kena pakai kemas-kemas, uh, uh, rambut kena sikat. Kalau boleh pakai kot. Dia masa tu cabar kita pakai kot. I pun tiap-tiap hari pun pakai kot. Sampai so, I punya anak pun pakai kot. I punya <laughs> wife, anda kereta pun pakai kot. Ah macam tu. Kita buat macam five star punya style. Ah. <laughs> dulu you buat macam mana? Dulu you hantar kereta macam mana Ifran? Uh, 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 Tuan Wahi jangan cakap lah Masa yeah. itu <laughs> uh, I pun tak perasan Betul Tuan Wahi bagi I tengok itu gambar Dia kata uh, Apa yang you rasa kekurangan I pun tak perasan Sebab masa itu um, uh, Slumber je lah Relax je kan <laughs> Tapi Tak tahu apa itu panggil image Tak tahu itu apa panggil iPhone Cuma tahu apa itu panggil telefon So er uh, apa lagi eh so er uh, masa tu ah uh, that means sebenarnya I February 12 12 February 2019 I kira first day join uh, GML lah join Tuan Wahid so sebenarnya uh, hari ni kira 3 tahun plus plus ah uh, so 3 tahun plus plus Ya, ya. Oh. Uh, ingat lagi masa you nak join I tu, sal salah satu isu yang you hadapi adalah customer you tu semua nak murah-murah. Betul tak, Efrem? Ah, betul betul. I'm a customer kan. Um, I boleh share lah sebab um, I masa tu I tak ada fikir banyak. I cuma fikir uyu. Kalau sewa kereta kena curi apa, apa, macam mana pula. Kalau uh, sewa bagi orang tak kenal macam mana pula. Lepas tu sebenarnya bisnes kereta sewa ni risiko tinggi. Kalau sini uh, ada kena saman, uh, you pun tahulah. Kalau ada hilang kereta, kereta kena terbabas, kena langgar, uh, pun tahulah. Kan? Ada sikit sakit hati kan? So masa tu, I pun ada feeling macam ni. So apa saya buat ialah, uh, saya aim uh, Johor Baru punya uh, expatriate market. That means, uh, kira macam Uh, tak sama warna dengan kita lah uh, Bukan coklat Bukan kuning lah Putih ni lah uh, Macam tu Sebab mereka uh, Datang Johor Bahru kan Mereka takkan lah ambil kereta pergi curi kan Atau <-tuh> <tuh -tuh> pergi buat benda yang penyanggak uh, So masa tu Iphone sewa murah je Seribu lebih je uh, Ya yeah, tuan Alright Uh, Kerana okay, teruslah like, teruskan ya. Terus terus. Uh, so, uh, oh tiga cabaran. So pertama ialah murah murah. So uh, kedua ialah uh, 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 cuma uh, cuma tahu buat secara um, kecil kecilan nih. Eh. Macam kira macam uh, macam warung lah kira macam mamak lah letak satu satu meja kat kat depan tepi jalan je lah lepas tu letak letak satu Demi kira sangat uh, relax relax je lah nak buat besar tak boleh sebab tak ada mentor kan sebab kita kalau nak buat apa-apa pun kena ada satu uh, mentor yang ada uh, ada ilham uh, ada uh, kejayaan Lepas tu macam Tuan Wahid, dia ada 70 biji kereta. Itu memang bukan kira kecil dah. Itu dah kira macam satu fleet lah. So, uh, I pun belajar daripada Tuan Wahid. Sebab masa tu, I sebenarnya uh, ada masuk dalam banyak kesusahan lah. I dengan I punya partner pun sudah pisah. Then, I balik uh, Johor Bahru sebab I nak uh, buat benda yang uh, I suka benda yang ada boleh bagi ai uh, masa yang terluang dulu you tak ada uh, live eh uh, dulu uh, cuba fi, cuba fikirkan lah ai pagi-pagi dah masuk singapura lepas tu pukul 9 dah balik rumah lepas tu kalau ada orang sini pernah masuk singapura uh, memang tahulah hari isnin you punya hati masuk singapura Masuk je Singapura, you punya hati akan berdebar-debar, Mia. Sebab dalam, mia, uh, masa macam sangat singkat. Dia jalan sangat cepat. Jumaat, masa keluar, uh, you punya hati akan rasa ada sikit relax. Ha. Lepas tu, Sabtu-Ahad, sekejap saja, Isni masuk balik. Tak ada live, Mia. Lepas tu, nak nak tengok Johor, nak tengok Malaysia punya matahari terbenam, uh, you tunggu lama-lamalah. Haa. Tak akan dapat tengok. Uh, you cuma akan tengok Malaysia punya matahari terbenam. Ah, uh, okay, sorry tuan. I panjang panjang lebar. So uh, ini uh, cabaran saya lah. Tak boleh buat besar, murah murah. Nak buat besar pun tak boleh. So kenapa pilih kenapa pilih untuk setai Green Matrix eh? Uh, kalau kalau sini ada ada lain-lain pilihan lagi sila tak di bawah. <laughs> Kerana satu Malaysia kalau you Google kan. Kalau you Google business kereta sewa di Malaysia, ha you dapat you punya jawapan lah. Kosong, tak ada orang siapa nak ajar. Ini business kalau you masuk, you tak boleh keluar punya. Kenapa? Sebab you ada masa terluang. You ada family. Ha, you boleh cinta-cinta dengan you may wife dengan you may anak. Hey yo. Ah, ha, lepas tu uh, walaupun I kerja uh, business ni sebagai active income ah sebagai I punya ah period nasi lah. tapi I punya masa sekarang satu hari mungkin boleh cakap 22 jam I free punya. 2 jam je I buat marketing ke apa. Lepas tu, I boleh banyak masa terluang. I guna masa tu untuk belajar dengan banyak guru lagi. Ah, ha, business, crypto. Uh, you cakap je lah. I belajar banyak business formula. Uh, banyak masa terluang. So, you boleh ambil orang lain punya uh, knowledge. ah, uh, then, uh, tukar you punya per, uh, apa uh, mindset semua. Ah, uh. so, Ah, uh, okay, okay, boleh. Yeah. So, ah, uh, so kalau nak sertai um, lain tempat, uh, you beritahu ayah. I, I bagi you seribu <laughs> ringgit. Sebab tak ada orang akan ajar ini. Tuan Wahi ialah seorang yang macam mana kira eh. Uh, dia hati bagai. Ayoh. <laughs> I tak tahu lah. You orang type lah. Sorry, I'm here. Bahasa Melayu pun 70% saja. Sorry, sorry. 50 ya, 50%. <laughs> <laughs> I boleh dengar tuan tuan Sheri um, uh, ketawa eh. <laughs> ha, dia, dia ada tu. Ah, hati mulia. Ah, betul. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Cuma bayangkan siapa kat luar akan beritahu dia you, dia punya dia punya formula. Sebab ini business tak ada orang akan beritahu punya. Siapa nak bagi you berjaya lepas tu jadi dia punya Hindu panggil apa eh? Kompetitor. Kompetitor. Ah, ha. Ah. Biasa dalam bisnes kereta sewa atau bisnes ialah I makan you, you makan I. Tak ada I bagi you, bagi you, bagi you. ha. <laughs> ah, ah Syaifuddin pun cakap betul. Ha. Ah. So, <laughs> so, I pun kira uh, uh I pun sebenarnya pun tak percaya dengan Tuan Wahid tau. Sebab tak ada orang yang... Apa? Uh, ajar you dengan sedaya upaya. Uh, lepas tu masa tu, I kira macam uh, berdarah lah. That means... Uh, I... <laughs> uh, uh, I... I sebenarnya satu okay, I terus beritahu semua lah Sebenarnya I kat Singapura I satu bulan uh, masa tu lah I dapat gaji lah Sebagai bos lah I dapat gaji pun Sudah RM5,500 Sing dollar Ah, ha, Lepas tu dengan Passive income You orang masih ingat tak? JB, JB, Singapura, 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 JB Ah, ha, Itu pun sudah untung lagi RM900 Sing dollar Lepas tu I ada sewa uh, rumah leh ada sewa kereta leh, ada passive income lain lah. So tambah-tambah you darab tiga lah. Okay. Jangan beritahu terlalu teliti. Nanti uh, kena rompak. <laughs> so apa ialah masa tu I sudah ada income macam tu. Tapi sebelum, tapi I buat kereta sewa I cuma untung uh, masa tu 3000 a uh, uh 4000 uh, paling tinggi I masih ingat 5900 sebelum so, I masuk join Green Matrix. So cuba bayangkan masa tu tapi I pun tarik handbrake. Tarik handbrake. Lepas tu uh, Singapore punya kereta jual. Hmm, I buat I buat benda ada sikit uh, sangat cepatnya lah. Lepas tu I punya telefon pun I tukar, PR pun I buang ah I balik Malaysia. I suka Malaysia. I love Malaysia. Tapi love tu love tu perlu ada ada sumbangan. <tapi> masa tu I punya beban sangat tinggi. I satu bulan ada perlu uh, 17,000 untuk kekalkan I punya Singapore punya kehidupan. So tapi I keuntungan baru sikit saja. So masa tu I jumpa Tuan Wahi, apa dia cakap, I macam anggap Tuan Wahi macam bapa saya lah. Dia kata apa, I dengar je I buat. Ah ha, masa tu Tuan Wahi entah ada frust tak. Sebab I memang, I macam, dia macam, uh, macam giant lah. I macam satu semut lah. So I, apa dia cakap, I ikut je. dia punya uh, iham jatuh satu biji itu, nasi I pun makam, I muak je. Uh. So I memang sangat uh, dahaga, I memang sangat Uh, itu panggil apa? Uh, uh lapar lah, lapar. Lapar untuk, lapar untuk ilham lah. Sebab kalau lapar untuk duit, uh, banyak benda boleh buat. Tapi uh, untuk uh, ilham. So, uh, komen tentang program GML. Uh, itu soalan yang ke-10. Uh, so, Ha, uh, tak payah jawab lah. Ha, itu sudah jawab lah. Oh, laja banyak. Hmm. Uh, comment tentang program GML. Okay. I boleh cakap secara sangat uh, short. Uh, you akan belajar step by step. Uh, step one, pemikiran dulu. Uh, sebab biasa masuk bisnes kereta sewa, uh, kau tahu lah. Bukan kereta kena curi lah. Uh, kereta terbabas lah. Uh, atau kereta uh, kereta bagi orang con lah atau tak tahu nak scale lah uh, atau sebiji dua biji lah sini pun mungkin kereta dulu sewa bagi Grab lepas tu Grab sekarang pun tak banyak kereta kan perlu kan atau apa-apalah atau sekarang musim covid uh, kereta tak keluar baru korang akan masuk dalam sini kan sebab ada kesusahan atau nak income yang lebih. So uh, dari situlah pemikiran kena uh, kena tukar sebab uh, itu tabah hati, uh, itu confident, semua kena ada dulu. Uh, itu step one. Step two eh, uh, marketing, social marketing. Ah uh, uh, banyak dulu kita buat Facebook live 30 hari. Uh, I entah dah buat berapa lama lah, sampai setahun lebih lah, uh, I buat ha, sampai uh, cuma berak dengan kosong uh, gigi tak buat live je. Ha. Uh, yang lain masa saya pun buat live. Dan lepas tu cerita, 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 cerita. Ha, uh, cerita tentang IDRI. Uh, memang bodoh eh. Memang nampak macam bodoh eh. Tapi saya punya kawan kat India pun tahu saya buat kereta sewa. Ha, uh, India. Hmm. Kenapa? Sebab uh, media sosial. Lepas tu uh, apa lagi eh? Banyak lah, terlalu banyak. So kira macam itu ialah kamus uh, Green Matrix lah. Uh, yang dah masuk dalam Aimer Darah. So sekarang Aimer Darah sudah tukar. Sudah jadi uh, Darah uh, Green Matrix. So uh, banyak perubahan lah. Lepas tu yang Tuan Wahid tadi cakap image. ah uh, kereta kita pun tak sama. Kita pun tahu kita Uh, nak serve customer yang uh, bagaimana. Lepas tu, uh, banyak lagi lah yang, yang um, lagi teliti-teliti pun ada. Uh. So, apa perancangan 3 tahun lagi? Okay. Uh, uh, first is, uh, uh, I akan masuk uh, uh, daerah, I akan masuk KL akan masuk uh, KL untuk buat kereta sewa. Then uh, kedua ialah dalam tiga tahun ini, uh, I mungkin akan bukan saja buat kereta sewa atau MPV, I pun akan masuk dalam uh, itu panggil apa? Yorkshire. Yorkshire lah. Ayo bahasa Melayu, iPhone. JT ya, eh? JT. Uh, bukan yang kapal layar, kapal layar, eh. kapal, ha, kapal layar. Laya. Ha. Uh, masuk kapal layar ah dengan sports car. Faham. Wow. Ini ini ialah dalam perancangan ais sebab kita kalau tak fikir besar ah nanti jadi pun kecil. So I fikir besar lepas tu akan masuk dalam perancangan I. Ah. itu pun tuan wayi ajamnya. Kita semua kena buat itu 101 bucket list. Ah. Kalau tak buat tu minda tak buka. Lepas tu apa lagi Uh, mungkin akan buka uh, I mean mungkin akan jadi um, uh, ajar orang buat kereta stable juga lah uh, lepas tu um, nombor 12 pesanan kepada mereka yang ingin jalankan bisnes kereta sewa. Uh, uh, tak ada orang akan ajar you industri inilah. Uh, kalau ada you beritahu I. I bagi you seribu ringgit. Sebab kalau dia ajar you, you akan jadi dia punya pertandingan. Dia punya persaingan. So, kenapa dia nak ajar you? Bayangkan. Betul tak? Lepas tu, uh, lagi satu ialah, kalau nak buat kereta sewa, saya, uh, dia sebenarnya tak senang tau. Tak senang. That's why orang banyak fail. Dalam tahun pertama, I tengok banyak GML masuk. Kejap je lucut. Kejap je lucut. I dulu banyak, nampak banyak masuk. Dia pun sangat hot-hotnya. Kejap je, tak nampak. So ini I beritahu yang betulnya. I tak beritahu you nak macam closing you sebab tak payah. Sebenarnya dalam bisnes ini, lebih sikit orang tahu, lagi bagus. Lebih banyak orang tahu, buat apa? Nanti kereta sewa jadi RM80. <laughs> kalau boleh kita nak jual mahal-mahal kan, takkanlah nak jual lagi murah-murah. ah -murah. ha, So kalau market flat dengan banyak GML, apa gunanya? So, I beritahu yang betulnya, memang susah nak buat bisnes kereta sewa ini. So, kalau betul-betul nak masuk bisnes kereta sewa ini, betul-betul kena ada uh, hati yang uh, tabah. Uh, hati yang tabah. Sebab kita nak yang fighter je. Uh, atau kira orang yang consistent lah. Consistent untuk nak, betul-betul nak. Uh, bukan untung duit eh. Tapi nak ubah ubah apa ubah hidup ah ha. Uh, nasan cakap betul mental kena kuat ha. ubah hidup tapi tapi tiga tahun bukan satu bulan bukan tiga bulan tiga tahun saya minta tiga tahun bukan perkara yang bukan perkara yang uh, senang sebab saya sudah been through and go through tiga tahun. Ha. Mungkin you orang boleh cepat lagi lah. Ya. Sebab tiga tahun ni ada COVID. Eh. I belum mati lagi. Eh. <laughs> okay, ha. soalan. Ada soalan. Kita kita terus ke soalan lah. Apa cabaran? Oh, dia dia orang tanya. Tadi saya ada cerita lah. I from you ada jadi host uh, travel Trevo kan. Apa cabaran dengan Trevo? Dulu you uh, jadi host. And then sekarang ni you tak jadi host lagi lah. apa isu dengan uh, travel? Trevo kalau you boleh share lah Ayo sudah buka Facebook Live leh. Ini dalam grup je. Eh, uh, okay lah. I bagi satu uh, contoh lah. Uh, contoh ialah uh, tuan-tuan uh, pernah lah tinggal dalam uh, uh, five star hotel. Pernah tinggal tak? Kalau ada boleh letak hotel-hotel di bawah tak? Hotel-hotel atau tak pernah tinggal pun tak apa. Pernah jejak tak? Kaki pernah jejak dalam 5 star hotel tak? Uh, letak hotel, hotel, hotel. Okay. Kepada orang yang sudah pernah jejak atau tinggal dalam 5 bintang hotel. You rasa dia akan nak tinggal uh, hotel yang RM80, RM50 tak? akan tak? I tengok sini ada berapa orang. Cakap hotel, hotel. Tak ada orang ke? Ah, okey okey. Tak ada hotel tapi tak mau, tak nak. Ah. So ini a uh, ialah itu jawapan tu. No. So sebab kita memang uh, macam nak tinggal dalam 5 star bintang ni hotel lah. Then Uh, tapi uh, I bagi ah Tuan Ashraf Yusof ada cakap tapi I uh, sekarang kena uh, tinggal di uh, hotel RM50, RM80 lah ah. so itu beza dia ah. kalau kita uh, ikut jejak Tuan Wahi, Tuan Wahi akan cakap uh, kita ialah iPhone uh, lepas tu uh, lain ialah Android lah So kalau iPhone, kebiasaannya kalau sini siapa ada guna iPhone, you akan tahu biasa you akan iPhone 4, 5, 6, you akan upgrade iPhone to iPhone. Biasa tak pergi kepada Android lah. Sebab Android luar banyak. Android ada. Ah, Saya sudah tukar iPhone tuan Wadi. Ah, bagus. Sama geng, sama geng. So kalau biasa guna Android, Android banyak-banyak banyak ciri. You boleh guna Huawei, you boleh guna uh, Vivo, ah Vivo. Uh, you boleh guna Oppo. So biasa orang yang RM50, RM80, dia boleh tukar-tukar sebab banyak dalam market. Tapi kalau 5 Star Hotel, ah uh, cuma berapa biji je. Cuma berapa company je. Tapi memang ah uh, servis lah. Kepentingannya servis. Ah, uh. Okay, Tuan Wai dah jawab. Alright. Okay, lagi soalan apa lagi soalan uh, macam mana you uh, elakkan uh, kereta you macam uh, kena curi uh, macam mana you punya SOP tu um ada tak kes kereta hilang ke um musim musim sebelum covid dengan musim covid ada uh, ada uh, difference ah So uh, uh, kita ada SOP kita uh, step dia step lima, uh, lima step. So uh, I boleh cakap ialah uh, filter, filtering, uh, filtering customer. Uh. so paling penting uh, ialah uh, ciri-ciri, rupa-rupa, latar belakang semua kena tahu. Macam, uh, kira macam tahu dia memang bapak lah Semua kena tahu ha. Tapi benda ini uh, Sama Kat luar memang tak ajar Memang langsung tak ajar So uh, sebelum covid uh, Dia kira senang Sebab uh, uh, I memang aim orang yang hotel 5 bintang, 4 bintang Dengan orang aspet So senang Tapi masa covid tu memang susah Uh, I pun tak, tak cakap bohong. I ada tiga kali. Almost kereta hilang. Tiga kali kereta almost hilang. Uh, itu pun uh, kalau you ada GPS ke atau GPS card engine ke itu pun tak semestinya kereta tak hilang. Uh, betul tak? Sebab orang yang curi kereta takkanlah dia tak tahu GPS kat mana. Oi, oi dia. Ya. Okey, okey. So, ah uh, so ah uh, ciri-ciri dia banyak ah. I ada 5 SOP. 5 lima, lima taraf SOP. So, um ah uh, ini tuan, ini kena GML baru boleh tahu kan. Share lah sikit <laughs> kan, share lah sikit. <laughs> share sikit. Okey, okey. Tengok Tuan Wahid, tengok hati kan mulia kan. Dia beritahu boleh share, ai baru, baru boleh share. So sebenarnya uh, ialah, uh, you tanya dia lah, pergi mana? Pergi mana dulu? Uh, sebab kalau penyaga biasa dia tak tahu pergi mana. Kalau orang nak cuci kereta, dia mana tahu nak pergi mana. Destinasi dia, takkanlah penjara. So kalau you tanya dia pergi mana, dia mana boleh jawab. Dia tak tahu. Kalau dia jawab pun, relax je. Uh, keluar je lah. Uh, Bersias-siar je lah. Tapi dari situ, uh, itu pun dah jadi lampu kuning. Lampu kuning. Lepas tu, second. You kena tanya dia. Hari apa sampai hari apa. So let's say biasa, kalau dia kata dia tak dapat jawab ini, uh, pun lampu kuning. Untuk kitalah. Sebab demi kira orang ni, dia kira tak tahu nak pergi mana lah. Tapi dia sewa kereta je. Memang ada pelik sikit kan. Kalau nak sewa kereta, mesti ada satu destinasi. Lepas tu, mesti ada waktu kan. Tak ada waktu. Tak, mesti ada waktu. Jam tak apalah, tapi kena ada waktu. Ah, ha. Lepas tu, yang ketiga ialah Ah, ha, no last minute booking. No last minute booking. Uh, I boleh cakap 70% last minute booking. That means sekarang telefon berdering, you angkat je bila nak kereta. Sekarang lah. Sekarang lah. Uh, itu ampu merah. Sebab biasa orang macam ni, dia pun kira tak quality lah. Tak kualiti. So, uh, inilah tiga benda lah yang uh, you kena filter, dulu. filter dulu. Uh, kena filter dulu. Lepas tu, uh, keempat ialah uh, kena ambil dia punya butiran. Uh, dia punya butiran dari segi dia punya IC, license. Uh, lepas tu dia punya isi-isi uh, macam uh, dia punya uh, uh, water bill, electric bill. Uh, atau dia punya apa-apa yang ada dia punya alamat Semua benda Itu sajalah tuan Alright So uh, Kena ni dia ada tanya soalan Banyak soalan ini ni Saya rasa kalau nak terang ni lebih sejam kan So mungkin uh, boleh uh, Boleh contact saya nanti saya cuba jawab lah kan Alright <tuh> Ada uh, Tanya pergi mana hari apa So saya rasa kita pun sebenarnya saya target sejam je tapi sekarang ni dah sejam lebih. So saya rasa uh, kita uh, setakat uh, sini nanti kalau ada masa lagi kita uh, buat kelas lagi and then kita boleh berborak lagi. Trevo tapi macam mana? Trevo uh, Trevo ni sistem lah kan. Dia booking online, bayar online tapi harga dia tu murah-murah lah. Trevo ni saya nak pesan, saya ikut saya punya pemahatian lah. Kalau kalau kereta-kereta yang rare, kereta yang uh, Mercedes ke yang yang jarang orang ada, Trevo you boleh buat duit sebab apa tak banyak competition. Ha tapi kalau kereta-kereta Asia, Myvi, Beza tu terlalu ramai orang, so dia macam perang hagelah. Ah uh, so macam Grimatik pula, kita tak strong kereta-kereta Mercedes ke Vellfire kita memang tak ada. So kita tak kita tak main game tu tapi Grimatik ni demand paling tinggi adalah kereta-kereta ekonomi. Azia, Beza, Myvi, Alza kan ha, Itu kita fokus Tapi kita fokus kita tak adalah buang harga Kita memang ada standard kita So kalau you ada kereta kecil Untung you sewa melalui kita punya platform lah Tapi kalau you ada kereta besar BMW ke Mercedes ke, Velfire ke You boleh pergi dekat Trevo So macam Grimet And then Trevo ni pula Bila you dah host dekat situ You tak boleh nak bagi uh, host dekat tempat lain, lah. macam Gravatrix ni. Tak kisah you boleh uh, supply dekat kita, you boleh supply dekat mana-mana. Ha kita uh, kita bebas. Alright. So saya rasa uh, untuk hari ini itu saja. Thank you very much Ephram dan uh, nanti kalau ada masa kita akan buat lagi dan kita akan uh, kita habiskan kita punya uh, program ni dengan kiraan 3 2 1. Thank you, jumpa lagi.